Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ringgit dijangka meneruskan aliran meningkatnya pada minggu ini di tengah-tengah sentimen global yang bertambah baik. Pengarah urusan SPI Asset Management Stephen Innes berkata, pembukaan semula sempadan China dan momentum positif yang berterusan dijangka memberi rangsangan kepada ekonomi tempatan, terutamanya sektor pelancongan dan perkhidmatan. Kedatangan semula pelancong China memberi prospek yang positif kepada ekonomi Malaysia. Manakala ekspor minyak dan gas negara dijangka meningkat kerana China perlu menambah semula pelbagai jenis bahan api. Ringgit diniagakan dalam jajaran kecil antara paras 4.2175 dan 4.2475. Tetapi untuk melepasi ambang 4.20, data ekonomi perlu meningkat dengan ketara terutamanya dengan lonjakan penggunaan di China. Pagi tadi, ringgit diniagakan tinggi pada 4.2345 berbanding dolar Amerika daripada 4.241 yang direkod Jumaat lalu. Bursa Malaysia dijangka mencatat lantunan semula minggu ini apabila aktiviti dagangan kembali normal selepas minggu dagangan singkat susulan cuti umum tahun baru China. Naib Presiden Penyelidikan Equity Rakutan Trade Tong Pak Leng berkata, sepanjang minggu lalu bursa tempatan kekal dalam fasa penstabilan apabila sentimen masih berhati-hati. Ia berikutan kekurangan pemangkin belian meskipun belian berterusan daripada institusi tempatan dan pelabur runcit. Aktiviti belian beralih kepada saham permodalan kecil terutamanya dalam sektor pembinaan, pengangkutan dan tenaga. Meskipun menyediakan penilaian lebih murah dan peluang belian bagi pelabur, prestasi indeks petunjuk pasaran masih lemah berbanding bursa serantau lain. Jam 9.13 pagi tadi, indeks utama Bursa Malaysia diniaga tinggi naik 2.96 mata kepada 1,500.51. Dalam pada itu, bursa utama Asia diniaga pada aliran bercampur-campur pada sesi awal dagangan pagi ini. Sekian laporan Detik Niaga. Salam hormat dan assalamualaikum.